kubwa bom nasi. Bitar lebu wai waktu rumah lo bernama aku percaya. Namar basya pendai met kalau jung u. Aja kapai pa. Tung ini sana. Kumba berom itip. Bau tom hang. Dari waktu rumah bernama jung Hollywood. Padahkan itu video. Padahkan itu tinti bermta. Pira yui. Bau tom hang lo pun iya kejung bitar. Bila kejung kluj. Bayau ne wai unung kersian juki. Haka bau lalu lembuk. Bat pendai met ya kalau jung u. Kerita. Kat pekidang emi ne kawai ke restoran. Kini kejengja, kelaja akan bawa Tom Hang buat kelop jungu kerita. Kidang mi nak restoran, kebalah tipung kena buah restoran. Kebadan hamil tambahatan, kat bawa Tom Hang rengkat berkerita kidang mur bernilai sekali. Ki ketau kene kena kersian jong hang, kena yalum, buat kena yakwa bani autograf. Andrei une uwi breu, ula lempuk penban, baru lap kom yuk pendai med ya kelop jungu hang. Buat day hang ni, uhang walaupun iya kejeng gitar berkejeng kloj. Buat dia kejeng lom kena makor jungu breu. Buat hakan ego video, pindah bani iya kena kejengja. Kena kejengja buat kejeng siap lembuk. Buat kejeng siap pendemet jauh kelok cungu. Walau hang ulong ibu kejeng nur. Henry akan kesi. Mula syuk berset di kejeng bitar. Buat ngat harai buruk ibu kebedan lok. Lada syalik ya kelok kutai. Mana pun dom. Barohi ibu kebedan. Namar kelolong kena makor. Buat ngan le, kabum day man le. Kukulis syukur.